Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Amma sambung buku surat 85 di bawah tajuk bai'at. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala Syekh Abdul Qadir Isa Al-Azizi Al-Halabi rahimahullah ta'ala wa nafa'na bi'ulumihi fid dharain amin. Wa ja'at Umaymah bintu Ruqayyah radhiyallahu anha ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hadis tentang bai'ah di bawah tajuk bai'ah golongan wanita. Ja'at Umaymah binti Ruqayyah radhiyallahu anha ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Suatu ketika datang Umaymah binti Ruqayyah radhiyallahu anha jumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, tubayyi'uhu 'ala al-Islam. Beliau jumpa Nabi, beliau nak berbai'ah, nak berjanji setia dengan Nabi atas Islam yang beliau anuti. Faqala, maka Nabi cakap kepada Umaymah binti Ruqayyah, ubayyi'uka 'ala an la tusyriki billahi syai'a. Aku berbai'ah dengan engkau agar engkau tidak menyekutukan Allah dengan sesuatu pun. Itu yang pertama, jangan sekutu Allah dengan sesuatu. Wala tasriqi. Yang kedua, jangan engkau mencuri. Wala tazni. Yang ketiga, jangan engkau berzina. Wala taqtuli waladak. Yang keempat, jangan engkau bunuh anak perempuanmu hidup-hidup. Yang kelima, wala ta'ti bi buhtanin taftarinahu baina yadayki wa rijlaiki. Dan jangan kamu mendatangkan pendustaan yang kamu reka-reka di sisi kamu, ini yaitu melakukan perkara-perkara yang mungkar ataupun melakukan zina ataupun menuduh zina. Ya. Yang seterusnya, wala tanuhi. Dan jangan kamu meratap. Perbuatan ini dilakukan oleh golongan jahiliyah apabila berlakunya kematian. Kita di negara kita Malaysia, kita tak jumpa jenis manusia yang apabila ada keluarga yang mati mereka meratap. Kalau di negara-negara Arab, kita akan jumpa mereka ni bila ada keluarga mati ataupun orang lain suku sakat yang mati, mereka pergi meratap. Kerja mereka pergi, lepas tu duduk di rumah ataupun sekitar jenazah, rumah yang ada mayat lagi. Kemudian mereka meraung, menangis, memekik, kemudian memoyak-moyakkan baju sendiri, tarik pundung sendiri, seolah-olah meratapi kematian si mati ataupun tidak reda dengan pemergian si mati. Ini yang berlaku. Jadi Nabi berbai'ah dengan Umaymah binti Ruqayyah ni, wala tanuhi. Jangan engkau meratap. Hukum meratap dalam Islam adalah haram. Beza dia meratap ini dengan menangis di atas pemergian seseorang. Bila anak kita mati ke, anak saudara kita meninggal dunia ke, ataupun keluarga terdekat kita meninggalkan kita ke, ibu bapa atau nenek yang pelihara kita ke, kita mengalirkan air mata, kita rasa sebab, kita menangis teresak-esak, itu bukan meratap. Meratap ni perbuatan mencederakan diri sendiri ataupun melakukan benda yang tidak munasabah pada pakaian, makanan, minuman dan sebagainya. Balik makanan, lepas tu kasih tumpah minuman, nak menunjukkan kita betapa sedihnya kita bila berlaku kematian. Nak menunjukkan kita seolah-olah kalau dia tak mati pun lebih baik bagi kita. Itu tidak boleh. Kenapa tidak boleh? Nabi kata, sebab seolah-olah kita tidak reda dengan ketentuan Allah.
Allah tentukan kepada kita berlaku kematian dalam keluarga. Tiba-tiba kita buat sesuatu perbuatan yang orang lain nampak macam kita sedih, tapi pada hakikatnya bukan sedih itu. Itu melakukan kemungkaran, ingkar dengan takdir yang Allah tentukan. Negara kita tak ada, tuan-tuan. Kalau negara Arab, dia orang upah lagi perempuan. Nah, ini yang tua-tua sikit-sikit lah, yang umur 40, yang umur 60. Bila berlaku kematian, sekiranya keluarga tadi tidak mempunyai saudara mara yang datang ziarah ramai, kemudian mereka bagi duit kepada golongan-golongan wanita daripada kampung-kampung yang tak tahu apa-apa tentang agama ni, bagi duit sikit, tujuannya supaya menangis di atas pemergian si mati. Kalau tak ada tetamu, dia tak menangis. Bila ada tetamu, dia buatlah menangis, koyak, tarik baju, nak menunjukkan bahawa dia simpatinya dengan keluarga, nak menunjukkan bahawa keluarga yang meninggal itu mempunyai nilai yang tinggi di sisi masyarakat. Ini pun berdusta juga. Masa tak ada orang tak menangis, masa ada orang melampau-lampau pula. Lagi kita pujuk, lagi kuat. Saya pernah tengok sendiri, depan mata. Kita tinggal di atas, berlaku kematian di bawah. Tingkat-tingkat rumah kan. Masa itulah boleh tengok. Lagi ramai orang, lagi kuat dia menangis. Lagi koyak gambar baju dia. Ini suasana Nabi kata wala tanuhi. Nabi buat perjanjian, Nabi buat bai'ah, janji setia dengan sahabiyah supaya jangan meratap. Sebab apa? Sebab perbuatan meratap ini berleluasa pada zaman jahiliyah. Apa perkara yang berlaku sekarang ni yang berleluasa di kalangan masyarakat kita? Boleh kita berjanji setia dengan manusia agar mereka jangan buat perkara tersebut. Benda yang tak boleh, benda yang tak baik. Contohnya sekarang ini masyarakat berleluasa membuka aurat. Jadi bila berjanji setia dengan kita, bila berbai'ah dengan alim ulama, ulama buat satu janji supaya kita jangan mendedahkan aurat. Adakah itu bid'ah? Tidak. Ini adalah sunnah Nabi SAW. Dalilnya hadis-hadis yang telah pun kita baca dan sedang kita baca dan akan kita baca satu dua lagi selepas daripada ini. Maknanya zaman Nabi benda yang berlaku berleluasa meratap. Nabi pun masukkan salah satunya meratap. Janji dengan aku jangan meratap, jangan mencuri, jangan berzina. Itu yang Nabi janji. Kalau janji yang bersalah dengan agama, bersalahan, mukhalafah dengan agama, ini tak boleh. Contohnya berjanji dengan aku nak belajar ilmu yang aku ajar, tak boleh taat kepada ibu bapa. Itu haram hukum dia. Ini sejenis janji juga, janji ajaran sesat. Ini tak boleh. Ini haram. Kenapa? Bercampur dengan agama. Wala tanuhi, yang keenam. Wala tabarruji tabarrujal jahiliyatil ula. Dan janganlah kamu berhias seperti mana berhiasnya golongan-golongan wanita jahiliyah yang terdahulu. Golongan wanita zaman jahiliyah, mereka ini berhias berlebih-lebihan. Berhias dalam Islam boleh, diharuskan, kadang-kadang disunatkan. Bila berhias dapat pahala, tak berhias tak dapat pahala. Zaman jahiliyah, orang-orang Arab kadang-kadang mereka berhias lebih-lebih pula. Macam zaman kita sekarang ni, pakailah uji 1 kilo di badan, di baju dia. Sinilah uji penuh, berat sampai pakai baju, sampai tak boleh masuk mesin basuh. Masuk mesin basuh, keluar-keluar 1 kilo lah uji. Ini juga haram hukumnya, berhias dengan cara jahiliyah. Dalam Islam tak boleh tabarruj, dipanggil berhias yang melampau. Contohnya orang perempuan pakai gincu warna merah jala, lepas tu pakai ini lagi, pakai eyeshadow ke apa, tak tahulah saya nama dia apa, pakai di atas mata ni sampai nak berkelip pun berat. Dalam bulu mata tu, bulu mata palsu lagi, lentik, lepas tu dikasih lagi hitam-hitam tu, cat-catnya, disapu semua. Ini juga berhias dengan cara jahiliyah. Nak pakai alat makeup boleh, tapi kalau sudah melampau, nampak macam bukan manusia sudah muka, itu lain sudah ya. Ramai juga yang berhias begitu.
Orang kampung tak lah biasanya kan. Tapi kalau yang datuk-datin ni ada masalah sikit lah. Dari segi Islam nak berhias boleh, tapi kalau melampau itu tidak dibenarkan. Itu maksud wasatiyah, bersederhana boleh. Hadis yang seterusnya, wa an Izzah binti Khayil, daripada Izzah binti Khayil radhiyallahu anha. Ini perempuan juga, sahabiyah. Atat an-Nabiyya sallallahu alaihi wasallam fabayi'uha. Dia datang, dia jumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian mereka berbai'ah. Saya nak tanya tuan-tuan, hadis ini jelas. Bila seorang lelaki jumpa dengan Nabi, dia berbai'ah dengan Nabi. Seorang perempuan datang jumpa Nabi, dia berbai'ah dengan Nabi. Satu kelompok wanita datang jumpa Nabi, berbai'ah dengan Nabi. Jadi di mana kata bid'ahnya? Yang orang-orang tasawuf buat, yang orang-orang sufi buat, ahli sunnah wal jamaah ni, mereka datang jumpa murabbi mursyid, kemudian berbai'ah, talqin, qabdah, ijazah, nama saja berlainan, perbuatannya perbuatan yang sama, iaitu janji setia. Ayat Quran kita belajar dah sebelum ini, sebelum cuti bulan 11, bulan 12. Innal ladina yubayyi'unaka innama yubayyi'unallah. Sesungguhnya orang yang berbai'ah, berjanji setia dengan kau wahai Muhammad, mereka sebenarnya melakukan janji setia, berbai'ah dengan Allah. Bai'ah dengan Nabi sama dengan bai'ah dengan Allah. Berbai'ah dengan alim ulama sama dengan berbai'ah dengan Nabi. Sebab zaman kita ini Nabi tak ada dah. Nabi tinggal waris dia. Apa waris dia? Alim ulama, al-ulama warasatul anbiya, pewaris para nabi. Kita semua tahu, kita semua baca. Tapi bila ulama buat bai'ah, tiba-tiba saja kata bid'ah. Bid'ah ni boleh ke tak boleh? Bid'ah bukan hukum tuan-tuan. Hukum ada 5 saja. Haram, wajib, sunat, harus, makruh, haram. Hukum 5 saja. Kalau sembahyang, puasa, zakat, haji, tambah lagi 2. Sah ataupun tidak sah, ataupun batal. Itu saja hukum. Kalau orang belajar fiqh, tiba-tiba ada hukum bid'ah, ini pelik. Tapi sekarang ni ramai yang pandai-pandai. Bila bercakap bid'ah, bila bercakap bid'ah. Sedangkan bid'ah itu adalah sifat, bukan hukum. Sifat. Bila dia elok, eloklah. Bila dia tak elok, tak eloklah. Sebab dia ni sifat. Jadi kita yakin bahawa bai'ah ini ada dalam Islam. Kerana hadis Nabi. Tengok. Daripada Izzah binti Khayil radhiyallahu anha annaha atat an-Nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Izzah binti Khayil datang jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam, fabayi'uha. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbai'ah dengan Izzah binti Khayil. Rasulullah bai'ah juga. Allah tazdin. Bai'ah apa? Pertama, jangan kamu berzina. Isi dia hampir sama. Wala tasriqin, jangan kamu mencuri. Wala tu'dina fatubdina au tukhfina, jangan kamu melakukan wa'dul mubdi ataupun dan wa'dul khafi. Qultu ammal wa'dul mubdi faqad araftuhu, adapun wa'dul mubdi aku tahulah, kata sahabat, yaitu menanam anak perempuan hidup-hidup. Zaman dahulu orang tak nak pelihara anak perempuan. Kenapa? Sebab bila besar akan conteng haram di muka bapa. Berzina lah, melakukan perbuatan yang tak senonoh lah, melahirkan anak luar nikah lah. Jadi mereka rasa malu. Lalu mereka tidak mahu memiliki anak perempuan. Iswad dawajhu. Bila lahir-lahir tanya-tanya laki perempuan, merah padam, hitam muka orang yang memiliki ataupun mendapat anak lahir-lahir perempuan. Ini suasana yang berlaku pada zaman jahiliah. Kenapa? Sebab anak perempuan ni tidak menjadikan nama keluarga itu
dibanggakan. Kalau anak lelaki bijak main senjata, tangkas menunggang kuda, bijak berperang, mereka ni dihormati di kalangan suku Sakat kaum Arab. Tapi bila dapat anak perempuan, bersiar, besar-besar berzina. Sebelum besar lagi mereka telah bunuh. Ini namanya wa'dul mubdi. Wa'dul mubdi ni kata sahabat, aku tahu dah apa dia. Bunuh anak perempuan hidup seperti mana kisah Sayyidina Umar. Yang kedua, amal wa'dul khafi falam as'alu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adapun wa'dul khafi, aku tak tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata sahabat tadi. Walam yukhbirni, dan Nabi juga tak bagi tahu aku. Wa faqad waqa'a fi nafsi annahu ifsadul walad. Dan sahabat kata, aku menyangka ikut pendapat para sahabat ni, wa'dul khafi itu adalah merosakkan anak benih. Bila berlaku hubungan suami isteri, mereka melepaskan air mani di luar rahim perempuan. Ini namanya wa'dul khafi. Bunuh anak dengan cara senyap-senyap, bunuh benih lagi. Ini dalam hadis ini. Dalam hadis yang lain, ada sahabat-sahabat tanya Nabi, apakah boleh mengeluarkan mani di luar rahim perempuan? Nabi kata, terpulanglah kepada kamu. Maknanya dalam hadis yang lain menyatakan boleh, tidak jadi masalah. Dan di dalam hadis ini sahabat kata, aku menyangka bahawa wa'dul khafi itu merosakkan benih anak. Maknanya tak mahu kelahiran, lalu dia bersama suami isteri kemudian mengeluarkan mani di luar rahim perempuan. Maknanya bila keluar dalam rahim perempuan menyebabkan kemungkinan mengandung. Kalau di luar rahim tidak berlaku mengandung. Jadi ini sebenarnya hukumnya dari segi fiqh dibolehkan di dalam Islam. Tapi kata sahabat ini, wa wallahi la afsadu li waladan abadan. Demi Allah, aku tidak merosakkan anakku selama-lamanya. Maknanya mereka tidak mengeluarkan mani di luar rahim perempuan. Dari segi akidahnya, sekiranya kita yakin kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah yang memberikan kita anak, walaupun kita bersama suami isteri, Allah bagi kita anak, kita yakin begitu. Kalau kita tak bersedia lagi memiliki anak, sebab anak yang pertama masih lagi kecil, kita bersama suami isteri juga, tetapi mani yang kita tumpahkan itu di dalam rahim perempuan, kalau kita yakin dengan Allah Subhanahu wa taala, walaupun ditumpahkan di dalam rahim, anak tetap juga tidak menjadi. Jadi inilah yang dimaksudkan oleh para sahabat. Mereka tidak mau membunuh benih itu daripada mereka awal lagi. Sebab benih ini kalau ditumpahkan di lantai, dia tidak jadi-jadi. Ditumpahkan di dalam rahim, baru jadi-jadi, baru anak itu besar. Bahkan jadi sahabat-sahabat ni, sahabat yang ada dalam hadis kita pada hari ini, dia bagi tahu dari segi dianya, dia tidak melakukan wa'dul khafi, membunuh anak dengan cara senyap-senyap, bunuh benih lagi. Sebab Nabi larang. Dalam hadis ini Nabi larang, dalam hadis yang lain dibolehkan. Maknanya tidak menjadi masalah. Jangan pula kita jumpa hadis ini lepas itu kita bagi tahu tak boleh, ini haram. Tidak, ya. Ada hadis yang begini, ada juga hadis yang lain yang khususkan. Kemudian bai'ah kanak-kanak dikeluarkan oleh Imam At-Tabrani an Muhammad bin Ali bin Husain radhiyallahu anhu, daripada Muhammad bin Ali bin Husain. Husain ini cucu Nabi, ya. Ali itu anak dia, kemudian Muhammad itu cucu kepada Sayyidina Husain. Anna Nabi sallallahu alaihi wasallam bay'al Hasan wa Husain. Satu ketika Nabi berbai'ah dengan Hasan dan Husain. Masa ni mereka semua ini masih lagi kecil, belum lagi sampai umur, ya? Bukan sahaja dengan Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, cucu Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa Abdullah bin Abbas,
Nabi berbai'ah juga dengan Ibnu Abbas. Siapa Abdullah? Wa Abdullah Ibnu Ja'far radhiyallahu anhu. Dan Nabi juga berbai'ah dengan Ibnu Ja'far. Abdullah juga nama dia. Wa hum sighar. Pada masa itu sahabat-sahabat ini masih lagi kecil. Ada orang cakap, belajar tasawuf ni kita nanti tua baru belajar. Masa muda-muda ni tak boleh belajar, nanti isim, gila kita. Belum sampai masanya lagi. Ini tengok, sahabat-sahabat min sigharis sahabah, termasuk juga cucu Nabi, Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, Ibnu Ja'far, Ibnu Abbas, semuanya berbai'ah dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wahum sighar, mereka masih kecil. Jadi kita muda pun boleh bai'ah juga, remaja pun boleh bai'ah juga, kanak-kanak pun boleh bai'ah juga. Kenapa? Sahabat ada di kalangan kanak-kanak yang berbai'ah dengan Nabi. Dalam Islam cantik, semua yang dilakukan oleh ulama ada dalil dia. Walam yubqilu, bukan sahaja kecil, walam yubqilu, malah belum berjanggut lagi. Janggut pun tak nampak lagi, telah pun berbai'ah dengan Nabi. Nak bagi tahu macam mana? Nak bagi tahu apa? Belum lagi remaja, belum lagi dewasa, belum ada janggut lagi, berbai'ah dah dengan Nabi. Walam yablughu, malah belum lagi balik, belum lagi sampai umur. Maknanya bukan umur 2-13 tahun, mungkin 7-8 tahun mereka telah bai'ah dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maknanya kecil lagi. Kalau kita bawa anak kita jumpa murabbi mursyid, kita pun sedar betapa pentingnya bai'ah. Kita bai'ah dengan mursyid, kemudian dalam masa yang sama kita minta anak kita berbai'ah, ataupun anak kita minta nak bai'ah juga, nak berjanji setia juga. Itu adalah sunnah di dalam agama Islam. Boleh dapat pahala. Sebab ada sahabat-sahabat yang kecil berbai'ah dengan Nabi. Walam yubayi'u saghiran illa minna, dan tidak ada yang berbai'ah di kalangan kanak-kanak kecil kecuali di kalangan kami. Bukan kata tak ada orang lain, ada. Tapi masa mereka berbai'ah, tak ada orang lain. Mereka lah 4 orang berbai'ah dengan Nabi masa ini. Dalam hadis yang lain juga ada sahabat-sahabat lain yang kecil bai'ah dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan jadi macam setengah pihak. Bila baca hadis kata tak ada sudah yang lain, dia pun kata tak ada sudah yang lain. Dalam hadis ni kata 4 orang saja, dia pun 4 orang saja. Orang yang 5 tolak, reject sudah. Macam golongan-golongan yang salah faham hadis. Bila mati anak Adam, 3 perkara saja yang memberi manfaat. Pertama, anak soleh. Kedua, ilmu yang memberi manfaat. Ketiga, sedekah jariah. 3 ini saja. Baca Yasin haram. Baca Yasin kepada orang mati, buat tahlil haram. Kenapa? 3 ini saja. Rupa-rupanya dia tak jumpa hadis lain. Hadis lain ada kata 7, hadis lain kata ada 10. Jadi nak letak di mana? Banyak lagi hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi jangan cepat kita melata, dan kita pula yang belajar jangan cepat percaya kepada pendapat-pendapat yang kadang-kadang tidak selari dengan pendapat-pendapat golongan majoriti ahli sunnah wal jamaah. Sebab kalau ulama bila dia belajar, dia tak ambil pendapat-pendapat yang siring-siring, dia ambil pendapat yang hati. Ini kelompok as-sawadul ansar, majoriti umat Islam. Ini yang dia ambil. Dia tak ambil pendapat yang syaz, yang ganjil. Ada satu pendapat tapi ganjil, dia sendiri saja bawa hadis ini, dia tak ambil. Tapi hadis dia bagi tahu, dia bagi tahu juga. Tapi setengah-setengah golongan dia tak bagi tahu dah hadis. Dia kata 3 saja Nabi kata. Tidak termasuk yang pertama, tidak termasuk yang kedua, tidak termasuk yang ketiga. Yang lain semua buat masuk neraka. Jangan begitu ya. Banyak lagi hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya sebut begitu tu sebab saya dengar sendiri dengan telinga saya. Dan ada orang cerita yang boleh dipercayai cerita pada saya. Benda ini tidak munasabah. Macam ini juga hadis di bawah ni ada. Dikeluarkan juga oleh At-Tabrani
daripada Abdullah ibnu Az-Zubair dan Abdullah ibnu Ja'far radhiyallahu anhum annahuma bay'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka berdua berbai'ah dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa mereka berdua? Abdullah ibnu Zubair dan Abdullah ibnu Ja'far. Cuba kita telikan di antara dua hadis ini. Kita belajar tengok dua-dua hadis. Hadis yang pertama kata walam yubayyi'u saghiran illa minna. Tak ada seorang pun yang berbai'ah di kalangan kanak-kanak kecuali di kalangan kami saja. Berapa orang? 4 saja atas hadis tadi. Pertama Sayyidina Hasan, kedua Sayyidina Husain, lepas tu Ibnu Abbas, Ibnu Ja'far. 4 saja. Kemudian dalam hadis di bawah ini tengok cerdik Syekh Allah yang dia kata Abdullah ibnu Zubair dan juga Abdullah ibnu Ja'far. Dia bawa mari hadis yang kedua. Ibnu Ja'far tak apa termasuk dalam hadis yang pertama. Ibnu Az-Zubair masuk ke dalam hadis yang pertama, tak termasuk. Maknanya Ibnu Ja'far berbai'ah juga, Ibnu Zubair bai'ah juga. Ibnu Ja'far namanya ada di kalangan 4 orang sahabat kecil yang bai'ah tadi. Ibnu Zubair tak ada. Jadi Ibnu Zubair termasuk yang kelima. Jadi kita nak tanya macam mana hadis yang pertama dengan hadis yang kedua. Hadis yang pertama kata tak ada 2 orang lain, 4 saja. Hadis yang kedua 2 orang berbicara, Ibnu Az-Zubair dan juga Ibnu Ja'far. Ibnu Ja'far masuk di atas, Ibnu Zubair tak termasuk. Jadi macam mana hadis ni? Yang mana satu betul? Ulama kata dua-dua hadis ini betul. Cuma masa berlaku bai'ah yang pertama pada 4 orang yang pertama tadi tak jadi masalah. Mereka kata tak ada yang bai'ah lain kecuali kami 4 orang saja. Kemudian masa lain ada pula orang lain yang berbai'ah. Ada masalah? Tak ada masalah. Tak ada masalah. Tapi kalau kita cepat melata, kita kata 4 orang ini saja. Bila ada yang kelima, hadis ini tak betul, hadis rekaan. Ini tidak munasabah, tidak berlandaskan ilmu yang dipelajari. Sambungan hadis tadi, Abdullah ibnu Zubair wa Abdullah ibnu Ja'far radhiyallahu anhum annahuma bay'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibnu Zubair dan Ibnu Ja'far kedua-duanya berbai'ah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa huma ibna sab'a sinin, dan mereka berdua berumur 7 tahun. 7 tahun balik ke tuan-tuan, belum lagi. Sudah berbai'ah dengan Nabi. Kita umur 40 pun bila ada orang bai'ah kita berfikir, betul ke ni? Aku tak pernah tengok. Hadis ada, jangan kita ragu. Kalau tidak, ulama-ulama tidak melakukan. Kalau kita tak nak melakukan perkara yang bid'ah, ulama-ulama lagilah tak mau melakukan perkara bid'ah. Kalau kita nak masuk syurga, ulama-ulama lagilah tamak untuk masuk syurga. Jadi kalau kita ikut ulama, insya-Allah. Tapi jangan ikut yang siring-siring, jangan ikut yang terpencil. Ikutlah pendapat majoriti. Falamma ra'ahuma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tabassama wa basata yadahu. Bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tengok 2 orang kanak-kanak tadi umur 7 tahun, Ibnu Zubair dan Ibnu Ja'far, Nabi pun membulurkan, membentangkan tangannya. Nabi buat begini. Lalu apa yang berlaku? Fabaya'ahuma, lalu Nabi berbai'ah dengan kedua-duanya. Tengok, Nabi berbai'ah dengan kedua-duanya. Nabi sendiri hulur tangan Nabi begini. Fabasata yadahu. Nabi telentangkan kedua tapak tangannya. Secara kesimpulannya, para sahabat radhiyallahu anhum radhiyallahu alaihim ajma'in berbai'ah dengan Rasulullah dalam berbagai bentuk. Banyak kita paham daripada hadis Nabi, bai'ah jangan syirik, jangan menyekutukan Allah, jangan berzina, jangan itu, jangan ini.
Di antaranya mereka berbaiat di atas agama Islam untuk melaksanakan amal-amal Islam, berhijrah, menurut baginda, berjihad, mati fisabilillah, dan sebagainya. Banyak sudah kita dengar hadis. Baiat para sahabat radhiyallahu anhum. Mengenai baiat yang dilakukan oleh sahabat terhadap Khalifah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ia telah dikeluarkan oleh Ibnu Syahid dalam As-Sahabah. Ini nama kitab. Daripada Ibrahim Ibnu Al-Muntashir an abihi an jaddihi qala. Daripada ayahnya, daripada datuknya. Dia cerita, dia beritahu ayah dia cerita. Ayah dia dengar daripada siapa? Dengar daripada atuk dia. Sampai kepada Nabi. Qala. Kanat bai'atun Nabi sallallahu alaihi wasallam hina anzalallahu alaihi innal ladina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah. Sahabat ini bagi tahu bahawa Nabi kata berbai'ah, sahabat kata berbai'ah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dilakukan oleh umat Islam pada zaman Nabi ketika mana turunnya ayat bai'ah. Sahabat buat bai'ah dengan Nabi bila turunnya ayat yang menceritakan tentang bai'ah. Ayat yang kita belajar mula-mula tadi ada di sini. Innal ladina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah. Adalah bai'ah kepada Allah untuk taat kepadanya. Sahabat bukan berjabat dengan Allah, tangan dia. Sahabat bila turun ayat bai'ah, sahabat berjabat salam dengan Nabi, berjanji setia dengan Nabi. Yadullahi fawqa aydihim, diibaratkan tangan Allah berada di atas tangan-tangan para sahabat. Itu ibarat yang diceritakan di dalam Al-Quran. Sahabat tidak berjabat salam dengan Allah, sahabat berjabat salam dengan Nabi. Tapi dalam masa yang sama, hadis ini menjelaskan bahawa mereka berbai'ah itu kepada Allah dan untuk taat kepada Allah. Bai'ah dengan Nabi sama dengan bai'ah dengan Allah. Begitu. Wa kanat bai'atu Abi Bakr radhiyallahu anhu, bai'ah Abu Bakar pula apabila Nabi dah wafat dah, Nabi meninggal dunia, bai'ah kepada Abu Bakar. Abu Bakar kata macam mana? Tubayyi'uni ma ata'tullah. Engkau bai'ah kepada aku untuk dengar dan taat, sami'na wa ata'na ma ata'tullah. Selama mana aku taat kepada Allah, engkau janji dengan aku mau taat kepada aku. Maknanya di sini taat kepada Abu Bakar adalah sama dengan taat kepada Allah, bukan Nabi. Abu Bakar sahabat Nabi, bai'ah dengan Abu Bakar sama juga dengan bai'ah kepada Allah. Kenapa? Tubayyi'uni ma ata'tullah. Engkau kena taat kepada aku selagi mana aku taat kepada Allah. Jadi apa masalahnya kita bai'ah dengan guru? Kita bai'ah dengan guru, kita wajib taat kepada guru selagi mana guru taat kepada Allah. Janji kita dengan guru sama dengan janji kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi di mana masalah di dalam agamanya? Kalau kita belajar secara jelas, kita tidak nampak ada masalah dalam bai'ah ini. Dan bai'ah ini di antara banyak-banyak perkara, salah satunya bai'ah lah yang sering dipertikaikan oleh golongan yang tidak pernah belajar tentang tasawuf. Mereka tidak pernah belajar tentang tasawuf, tentang tarikat. Tiba-tiba mereka kononnya ahli agama mempertikaikan bai'ah. Beginilah senang. Nak bagi tahunya, kita tak pernah belajar ilmu perubatan. Bila tiba-tiba Dr. Muhammad kata begini kamu sakit, kita pun komplain, kita pun rot, kita pun hentam Dr. Muhammad. Kita pernah belajar ilmu perubatan. Dia berapa tahun dia belajar ilmu perubatan. Tiba-tiba kita yang tak ada kena-mengena, yang biasanya tanam sayur, yang biasa jual ikan, yang biasa pegang pen di sekolah, tiba-tiba pergi hentam dia. Tak kena ni. Tak boleh dia sepatutnya bagi ubat begini. Kita dengan dia siapa yang lebih tahu? Begitu seolah-olahnya.
Kita tidak pernah belajar ilmu kedokteran, tiba-tiba kita pergi komplain doktor. Sekarang ini ramai di kalangan umat Islam yang tak pernah belajar pun tentang bai'ah ini, tentang tasawuf, tiba-tiba komen, tiba-tiba hentam golongan tasawuf, golongan sufi. Sedangkan mereka tidak pernah belajar. Kalau kita tengok orang yang tak belajar ilmu doktor, tiba-tiba pergi hentam doktor, siapa yang lagi cerdik sebenarnya? Secara direct kita tahu bahawa orang yang tak belajar itulah yang tak cerdik. Sama juga dalam agama pun, lebih-lebih lagi. Kerana ilmu kedokteran bukan bawa kita masuk syurga, tapi ilmu agama bawa kita masuk syurga. Wa kanat bai'atu Umar radhiyallahu anhu wa man ba'dahu ka bai'atin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sama juga bai'ah Umar radhiyallahu anhu dan orang yang selepas mereka samalah seperti bai'ah Nabi. Ini sahabat yang kata. Sahabat yang kata. Orang yang bai'ah dengan Umar dan orang yang selepas daripada Umar berbai'ah, sama mereka berbai'ah dengan Nabi. Jadi kalau orang larang kita berbai'ah dengan golongan selepas Umar, maknanya mereka melarang kita berjanji setia di dalam agama untuk taat kepada agama. Mereka ni lagi jelek sebenarnya. Bukan orang yang melakukan bai'ah yang salah, mereka yang salah. Kita habiskan sikit lagi. Ada dua hadis. Daripada Anas radhiyallahu anhu qala. Anas kata, "Qadimtul Madinah." Aku pergi ke Madinah wa qad mata Abu Bakrin. Pada masa aku pergi Madinah tu Abu Bakar telah pun wafat. Wastukhlifa Umar radhiyallahu anhu, dan Umar diangkat menjadi khalifah. Faqultu li Umar. Siapa kata kepada Umar? Anas kata kepada Umar, "Irfa' yadaka ubayyi'uka." Angkatlah tangan kamu, maknanya hulurkan tangan kamu, kata Anas kepada Umar, ubayyi'uka. Nak buat apa? Anas nak buat apa supaya Umar angkat tangan? Anas nak berbai'ah dengan Umar. Kalau bid'ah sesat, Anas sesatlah. Nampak? Ramai sahabat-sahabat Nabi yang sesat. Ala ma bay'ata alaihi sahibuka qablaka. Angkatlah tanganmu, aku berbai'ah denganmu sebagaimana engkau berbai'ah terhadap sahabat sebelum itu. Umar, kisah dia panjang, saya ringkaskan. Masa Abu Bakar, masa Nabi wafat, berlaku perselisihan di kalangan Aus dan juga Khazraj, Muhajirin dan Ansar. Golongan Muhajirin berkumpul untuk menguruskan jenazah Nabi SAW. Golongan Ansar berkumpul di Saqifah Bani Sa'idah untuk lantik pengganti Nabi, sebab Nabi sudah wafat. Kemudian bila dengar berita mereka nak lantik pemimpin, maka datanglah yang menguruskan jenazah Nabi ini. Sayyidina Ali tak datang, keluarga Nabi. Abu Bakar dengan Umar, sahabat rapat Nabi, pergi ke Saqifah Bani Sa'idah. Ringkas cerita, Abu Bakar lantik orang lain, salah satunya Umar. Dua orang calon yang dilantik oleh Abu Bakar. Setelah bincang-bincang, puak-puak Ansar ni lantik di kalangan puak dia sudah. Bincang elok-elok, Abu Bakar lantik dua orang. Abu Bakar kata, bagilah bai'ah kepada dua orang ini. Lalu dua orang ini, Umar satu, Abu Ubaidah Ibn Jarrah satu. Umar pun tolak, Abu Ubaidah Ibn Jarrah pun tolak. Lalu Sayyidina Umar pegang tangan Abu Bakar. Dia kata, aku berbai'ah dengan engkau, wahai Abu Bakar. Engkau dilantik sebagai khalifah. Lalu sahabat-sahabat lain pun semua setuju, semuanya berjabat salam, bai'ah dengan Abu Bakar. Jadi bila begitu, Anas kata ini, apa dia? Ulurkan tangan kau, wahai Abu Bakar, untuk aku bai'ah dengan engkau, yang mana tangan engkau ni telah bai'ah orang yang sebelummu. Berbai'ah dengan siapa? Dengan Abu Bakar. Umar berbai'ah dengan Bakar. Untuk apa? Ala sam'i wal ta'ah fi mastata'ta, untuk dengar dan taat. Dengar, taat, tak ada bangkangan dalam agama. Ini untuk khalifah, pemimpin agama Islam.
daripada Salim bin Amir radhiyallahu anhu, anna wafdal Hamra atau Uthman radhiyallahu anhu fabay'uhu, daripada Salim bin Amir bahwa rombongan Hamra, satu rombongan diutuskan untuk berjumpa dengan Sayyidina Utsman. Bila? Setelah Utsman diangkat menjadi khalifah Islam yang ketiga. Lepas Abu Bakar, Umar, lepas Umar, Uthman. Masuk Utsman dilantik jadi khalifah, adalah wafdul Hamra, rombongan Hamra datang jumpa Utsman. Jumpa untuk apa? Fabay'uhu, lalu mereka berbai'ah. Ustaz, bai'ah disamakan dengan bai'ah tadi? Bai'ah tadi lain, bai'ah ini lain. Bai'ah ini bai'ah terhadap pemimpin Islam, bai'ah terhadap khalifah yang jadi pengganti kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bai'ah ini merupakan bai'ah terhadap pemimpin Islam. Apa mereka buat? Bai'ah. Fabay'uhu ala alla yusyriku billahi syai'an. Walaupun terhadap pemimpin Islam, apa bai'ah mereka? Tidak menyekutukan Allah juga sama. Wa yuqimus shalah, dan mendirikan salat. Wa yu'tuz zakah, mengeluarkan zakat. Wa yasumu Ramadan, dan berpuasa bulan Ramadan. Wa yada'u 'idal majus, dan meninggalkan perayaan Majusi yang menyembah api. Ini bai'ah sahabat kepada khalifah Islam. Termasuk juga bai'ah untuk mendirikan sembahyang, bukan untuk dengar dan taat saja. Kita biasa dengar, bila bai'ah sami'na wa ata'na, dengar dan taat, tak ada bakar-bakar. Itu dalam agama. Tapi bukan itu saja, banyak. Ini kita jumpa dah. Wa yada'u 'idal majus, meninggalkan perayaan agama Majusi, menyembah api. Kita sampai sekarang ini dalam sukan, termasuk Commonwealth, sukan SEA ke apa-apa, masih lagi guna api sebagai simbol. Padahal api itu digunakan oleh agama Majusi sebagai satu simbol penyembahan. Kita tak tahu, kita tahu, tapi kita tak ada keupayaan, kekuatan untuk meninggalkannya. Sepatutnya kita tak buat sudah. Ya, pasang api sampailah berakhirnya sukan, barulah api itu dipadamkan. Umat dahulu mereka menyembah api. Kita sekarang ini bukan sembah api. Buat apa kita pasang api kemudian nyalakan sepanjang kejohanan? Tak ada gunanya. Silap-silap boleh gugur akidah kita. Sebab apa? Menyekutukan Allah. Na'udzubillah. Jadi tak boleh sebenarnya. Falamma qalu na'am, dan apabila mereka kata, ya aku bai'ah dengan kau, bayi'uhu, lalu Sayyidina Utsman pun berbai'ah dengan mereka. Sebab itu golongan-golongan ulama-ulama sufi, bila ada orang berbai'ah dengan mereka, mereka akan tanya, terima atau tak terima? Kalau kita terima, jadilah bai'ah. Maknanya berjanji setia untuk melakukan perkara-perkara yang baik. Jadi habis dari situ, sebenarnya bai'ah ini jangan kita ragu, kerana ada ayat Quran, ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila kita belajar tajuk dia, kita akan jumpa. Bila tak masuk tajuk dia, kita tak akan jumpa. Ustaz, sebelum ni tak pernah jumpa pun, memanglah tak masuk tajuk dia. Kalau masuk tajuk dia, banyak hadis-hadis ini semuanya menyentuh tentang bai'ah. Jadi insya-Allah minggu yang seterusnya kita masuk kepada tajuk yang seterusnya, pemberian izin. Aku lupa di atas. Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil 'azim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Kepada sesiapa yang mengajak untuk mendapatkan kitab, ada saya bawa daripada Sahabat